Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita nak tengok bagaimana bahagi perpuluhan. Lihat di sini, 5.4 meter bahagi 6. Bahagi macam biasa. Macam biasa itu ialah tertulis juga 5.4 bahagi 6. Kemudian, kau baca sifirnya. 6, 12. Mana ada 5? 5 tak ada. Jadi, kamu letak kosong. Sebab, 6 darab kosong ialah kosong. Jadi, turunkan 6 darab kosong ialah kosong. Turun ke bawah sini. Dan tolak, dapat 5. Turunkan 4. Sebelum kita bahagi 4 itu, disebabkan sebelum 4 ada perpuluhan. Jadi kita letakkan perpuluhan di atas dahulu. Dan baca sifir 6 sekali lagi. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. 54, 9 jari. Jadi 9 dan sini 54 dan tak ada baki. Jadi jawapan dia ialah 0.9 meter. Bermaksud jika kamu ada 5.4 meter tali contohnya, kamu nak bahagi sama banyak pada 6 bahagian, setiap satu bahagian ialah 0.9 meter. Kita teruskan dengan soalan B, 3 kg bahagi 5. 3 bahagi 5. Baca sifir 5. 5, 10. Mana ada 3? Jadi, bermula dengan kosong, tolak kosong, dapat 3. Apa nak buat seterusnya? Kita boleh tambah kosong. Selepas kita letak titik. Titik, kosong, dan turun ke kosong, dan pastikan atas tu letak titik dulu. Dan baca sifir 5 sekali lagi. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Jadi berapa? 6. 6 di sini, 30. Dan tolak habis. Jadi jawapannya adalah 0.6 kg. Bermaksud, jika kamu ada daging korban sebanyak 3 kg dan kamu nak bagi kepada 5 orang fakir miskin, kamu kenalah potong daging tersebut sebanyak 0.6 kg. Dan 0.6 kg itu kadar tak ada pada daging itu, kamu kena tengok 600 gram. Okey, pelajaran seterusnya. Seterusnya, 60.42 liter bahagi 4. Jadi, 60.42 bahagi 4. Sifir ini sekarang ni kalau kita ambil nombor pertama, 4. 4 kurang pada 6, 8 dah lebih pada 6. Jadi 4 darab 1 ialah 4, kita tolak, dapat 2, turunkan kosong, dan macam sifir 4 lagi, 4, 8, 12, 16, 20, 20, 5. 5 di atas, 20 di bawah. Tolak habis. Dan turunkan nombor seterusnya jadi 4 dan pastikan letak titik perpuluhan dulu sebelum kita teruskan. Dalam sifir 4 dan 4, ya 4. Satu jari. Jadi 1 di atas, tolak 4 di sini, habis dan turunkan 2. Oops, macam mana? 2. Jadi sekali lagi, kosong. Kosong,
dan kemudian nampaknya kena padam dulu sini tak cukup. Okey. Kosong dan tolak kosong. Dapat 2. Okey. Jadi, adakah kita kalau kata 15.10 baki 2? Okey, titik perpuluhan kita tak guna macam tu. Kita akan tambahkan kosong seterusnya di belakang ini. Berapa banyak kosong kamu nak tambah? Bergantung. Berapa banyak kamu nak? Boleh je. Okey? Jadi, disebabkan lepas titik, dia tak ada nilai tertentu lagi di kosong belakang tu. Dan kurunkan, turunkan. Akan jadi 20. Sifit 4, 20. Kamu tahu dah tadi. 4 darab 5. Jadi, 4 darab 5. 20. Dah tak ada baki. Bila tak ada baki, kita tak perlulah nak tambah kosong lagi. Jadi, jawapannya adalah 15.105 liter. Okey. Soalan D, 87.5 bahagi 7. Jadi cikgu akan guna ruang di sini, so lebih besar sikit. 87.5 bahagi 7. Sifir 7, 7, 14. Jadi satu saja. Turun 7, 8 tolak 7 ialah 1, turunkan 7, jadi 17, baca sifir 7 lagi, 7, 14, 21. 21 dah lebih, jadi 7, 14. 2 sahaja. Jadi 2 dan 14 di bawah ini, tolak 7 tolak 4 ialah 3. Dan sini tak ada nilai lagi. Dan turunkan 5 jadi 35. Dan jangan lupa, sebabkan kita dah 5 itu selepas titik, kita pastikan dah tak titik dulu sebelum kita buat darab sekali lagi. 7, 14, 21, 28, 35. Kalau tak hafal, cuba hafal. Okey? 35 ialah 5. Dan dapat 35 di sini. Jadi tak ada baki, jadi jawapannya ialah 12.5. Dan kemudian kita teruskan dengan soalan E, 0.036 bahagi 9. 0.036 bahagi 9. Kosong. Kosonglah. Kosong, baca sifir 9. Macam mana tu ni? Sini 9, 18. Jadi kosong tak ada. Tak start yang dijari. Okey? Jadi kosong, tolak. Tak ada apa. Turunkan kosong. Jangan lupa ada titik, letak titik. Dan masih kosong lagi di atas. Tolak kosong lagi. Dan turunkan 3. Ni pun tak cukup 9. Tu naik kosong lagi. 3 tolak kosong. 3 dan turunkan 6 jadi 36. Dan baca sifir 9 lagi. 9, 18, 27, 36. Jadi 4. 36, tak ada baki. Jadi situ saja jawapannya, iaitu 0.004. Okey, soalan seterusnya iaitu 20. Soalan F, kan? Soalan F ialah 20.028 bahagi 3. Jadi bahagian tu cikgu akan buat di sini. 20.028 bahagi 3. Nombor pertama lebih kecil pada 3. Jadi tak boleh, tak boleh nak tulis kosong ataupun kamu nak gunakan dua angka boleh je. Tapi cikgu akan boleh macam ni. Nombor pertama, dan kemudian turunkan kosong di sini, dan kemudian baca sifir 3. 3, 6, 9, 12,
15, 18, 21. Jadi 21 dah lebih, jadi 18 saja, itu 6. 6 di atas dan 18 di bawah. Ada baki 2. Dan turunkan kosong yang pertama. Dan kemudian jangan lupa ada titik di sini. Kita pastikan letak titik di sini. Dan kemudian baca sifir 3 lagi sampai 20. Kita tahu ada 6 tadi dan 18 di sini. Tolak lagi 2 lagi bakinya. Turunkan 2 jadi 22. Kalau tadi 6 darab 3, 18 tambah 3 lagi dapat 21. Iaitu maksudnya 7 di atas sini dan 21 di bawah. Tolak dapat 1. Ini tak ada baki. Dan turun lagi nombor terakhir jadi 18, iaitu 3 darab 6 ialah 18. Okey. So, apa jawapan dia? Sebabkan kosong di depan itu kosong yang tak memberi makna, kita tak tulis. Kalau kosong tu di belakang-belakang sini, tengah-tengah nombor, kita kena tulis. Tapi di sini, kita tak sebut kosong 6. Kita sebut 6 sahaja. Jadi, 6.676. Kita sambung dengan soalan nombor 2. Bahagi cepat. Apa maksud bahagi cepat tu? Dia bahagi dengan 10, dengan 100 dan dengan 1000. Jadi, kalau bahagi ni macam mana? Bahagi 10 ni, kamu cuma alihkan tempat perpuluhan, jadikan nombor tu lebih kecil sebab bahagi. Akan, kalau kamu ada 7 kg, nak bahagi 10, mestilah yang 7 kg tu dipotong-potong-potong jadi makin kecil daripada 7. Okey, jadi 0.7 bagi 10 makin kecil. Makin kecil bermaksud kita kena ubah titik perpuluhan ke sebelah kiri supaya nombor itu mengecil. Okey. Jadi bagaimana nak buat bagi dengan cara cepat ni? Pertama cikgu tunjukkan dulu jawapan mengikut kata-kata kalkulator. Tengok 0.7 bahagi 10, dia kata 7/100 ataupun 0.07. Kalkulator tak boleh tipu. Okey, dia tak pandai tipu. Kecuali kalau kita tak pandai lah. Kita tekan tak betul. Jadi 0.7. Nampak dengan soalan ni? Okey, ya. Jadi dia alihkan ke sebelah kiri sebanyak 1. Jadi kita tengok jawapan dia tu, 0.7 itu kita kena alih 1 tempat kalau bahagi 10. Jadi, bila alih ke sini, depan tu tak nombor. Kita letaklah 1 nombor kosong. Jadi, akan jadi 0.07. Tapi janganlah macam ni. Kamu tulis balik 0.07. Apa yang pentingnya? Ialah nombor itu kena alih ataupun titik perpuluhan dialihkan satu tempat ke kiri jika bahagi 10. Jika bahagi 100, alihkan 2 tempat perpuluhan. Jika bahagi 1000, alihkan 3 tempat perpuluhan. Okey. Tengok sini 8.4. Jadi kita tengok 8.4 bila alihkan satu tempat dekat situ nombor sebelum ni kita kena ada. Jadi dia akan jadi 0.84. Kamu tak perlu tunjuk dengan cara yang biasa yang kita buat nombor 1 tadi. Di sini kita akan dapat 653.2 sebabkan kita bahagi dengan 100, kita alihkan ke kiri sebanyak 2 langkah. Jadi 1, 2. Jadi dia akan duduk di tengah tu 6.532. 45.3 bahagi 100. 45.3 bila bahagi 100, kita pindahkan 1, 2 tempat perpuluhan. Dan depan ini sebab tak ada nombor, kita letakkan nombor kosong. Jadi 0.453. Di sini, mana titik perpuluhan dia?
Kalau nombor itu nombor bulat, sebenarnya ada titik perpuluhan yang tak ditulis. Jadi 9 maksudnya 9.0. Bahagi 1000 bermaksud kamu kena alih 1, 2, 3. Tak dot, ada dua ruang kosong di sini. Kamu masukkan dengan kosong. Sebelum titik, tak ada nombor, kamu masukkan dengan kosong. Jadi jawapannya adalah 0.009. Kalau tak percaya, pinjam kalkulator ayah, mak ataupun kakak, abang. Okey. Begitu juga dengan ini akhir sekali ni 800 ke? Ya, 873 bahagi dengan 1873 dot di situ. Dan bahagi 1000 kena alih 3 tempat perpuluhan atau alih 3 kali titik ini. Jadi 1, 2, 3 dot. Dan sebelum dot itu sebab tak ada nombor, tetap kosong. Jawapannya 0.873. Jadi itu sahaja untuk soalan-soalan kali ini. Saya harap kamu faham. Assalamualaikum.